おはようございます。みなさん。明けましておめでとうございます。今年もよろしくお願いします。Oke, so sekarang saya tengah buat key in email marketing untuk key in email prospect. So, apa yang saya buat di sini ialah saya dah siap-siap iklankan dekat Facebook group. Macam ni. Okay. Lepas tu, bila kita dah dapat kumpul email prospect list, kita akan key in email mereka dalam squeeze page ni. Okay, siapa yang dah berdaftar dengan saya tu, memang saya dah ajar siap-siap lah macam mana nak dapatkan squeeze page hasil 100fb.com. yang ni ni ID sendiri. Kalau macam saya 722613. Lepas tu satu lagi, yang ni untuk orang yang dah buka 3 account lah, squeezepagewowhebat.com. Okay, so biasanya downline saya akan dapat squeeze page hasil 100fb sebab baru mula. So mereka ada satu account je baru, so tak kisahlah kita gunakan yang mana ada. Okay, so apa yang anda perlu buat ialah copy email prospect yang anda dah kumpulkan tu. Lepas tu, okay, paste dekat sini. Paste di dalam ruangan email ni. Okay, nama tadi Hashiken, right? So, kita type je lah nama dia, nama panggilan dia. Hashiken. Okay. Kita submit. Hai, owarimashita. Okay, dah settle untuk website squeeze page hasil 100fb. So saya proceed kepada website Wow Hebat. Untuk pengetahuan, autoresponder email marketing Wow Hebat ni Madlan Abbas bagi free je kepada ahli Tun Excel yang dah buka 3 account. So saya sarankan anda cepat-cepatlah promote Tun Excel dan percumakan top up di akaun pertama supaya boleh buka 3 akaun dengan cepatnya dan dapatlah autoresponder email marketing Wow Hebat ni. Okay, kita klik sini. Okay, dah selesai. Lepas tu tugas anda hantar email pengenalan kepada prospek anda. Yang ni secara manual lah. Okay, paste kat sini. Okay, kalau anda tengok macam ni saya tulis surat pengenalan. Okay, salam sejahtera. Email anda sudah dimasukkan ke dalam squeeze page. Sila check inbox dan buat pengesahan untuk terima email dari pengenalan Tun Excel Mazlan Abbas dan hasil 100fb. Jika tiada, sila check peti spam dan promotion. Selepas itu, download e-book formula passive income yang telah di-attach bersama email ni. Fahamkan betul-betul, kemudian hubungi saya jika ada masalah untuk download e-book. Sila hubungi saya. Jika tiada email, pesan kepada prospek anda tu untuk masukkan email mereka ke dalam squeeze page di bawah. Yang ni mungkin sebab diorang ada set nak block email from autoresponder ataupun email kena tendang ke apa. So minta diorang isi kembalilah sendiri. Okay, letakkan juga job scope apa yang diorang perlu buat kalau nak buat part time key in email marketing ni. Okay, yang pertama sekali memang kena jadi ahli Tun Excel lah untuk dapat kelayakan dealership, sebab yang bayar kita pun syarikat Tun Excel. Okay, lepas tu perkenalkan kelebihan guna sikap Tun Excel kepada pelanggan. Post iklan di Facebook, WhatsApp, WeChat macam yang saya dah buat iklan tadi. Key in email
prospek ke dalam squeeze page. Yang som ni, saya akan ajar bila anda sendiri minta. Macam saya, saya memang cadangkan guna banyak autoresponder email campaign lah. Supaya email yang dihantar kepada prospek tu lagi kerap. Okay, layan PM customer dengan baik. Activate web API dan PTE pelanggan ni apabila anda guna SOM. Bertanggungjawab untuk ambil order package SOM dari pelanggan. Ha, yang ni guna SOM lah. Okay. Okay, requirements top up peribadi bulanan RM20 ke atas. Okay, kenapa saya kata RM20 ke atas ni? Sebab syarat untuk dapatkan, syarat minimum untuk dapatkan commission adalah top up RM20. Yang ni yang Tun Excel tetapkan. Bagi saya RM20 tu tidak membebankan ya, sebab saya dah interview ramai prospek dan mereka kata memang purata top up RM30 hingga RM100.50. So RM20 tu memang minimum sangatlah. Okay, mempunyai ahli keluarga ataupun saudara yang menggunakan handphone. Okay, tujuan kita buat rules ni sebab nak minta mereka ajak ahli keluarga mereka untuk tukar SIM card. So bila mereka berjaya ajak, macam contoh ajak mak ayah ke adik-beradik, mereka akan dapat prospek dengan mudah. So dapat bonus fast track, apa tu, commission dengan cepatlah. Jadi bila nak approach stranger ataupun kawan-kawan, tak ada masalah lah sebab memang dah nampak bukti commission tu masuk kan. Okay. Payment bonus fast track setiap 11 hari bulan dan 30 hari bulan. Okay, ini bergantung kepada tarikh anda register prospek lah. Contoh kalau register awal bulan, dapat tu 30 hari bulan ni. Kalau register 16 hari bulan ke atas, dapat 11 hari bulan next month. Okay, commission top up dan cashback ni akan dibayar setiap 21 hari bulan. Okay, bonus tahunan dikira setiap bulan 5 hingga 20% dibayar pada Januari berikutnya. Okay, yang ni bergantung kepada sponsor yang anda setiap bulan lah. Kalau saya tak silap lah, kalau daftar seorang dapat 5%. Kalau daftar dua orang dan dua dan tiga ke, saya tak ingat lah. Tapi yang nyatanya, semakin banyak anda daftar sponsor orang, semakin banyak lah bonus tahunan yang anda akan dapat. So bayangkan contoh kalau anda dapat 1,000, anda dapat 5%. Dan 5% 500 kan? 500 pula. RM50 lah. Contoh kalau anda komisen anda untuk bulan tu RM1,000, anda dapat RM50. So kalau komisen sikit kita tak nampak lah, tapi bayangkan kalau komisen anda RM10,000. Commission. So bonus tahun baru tu akan jadi banyak lah sebab dia kira persen kan. Okay, pencen disediakan. Okay, yang ni memang betul lah. Tuan Excel akan bagi pencen sebab transaksi jual top up tu akan sentiasa berlaku. Pelan wariskan gaji disediakan. Yang ni memang betul-betul berlaku. Macam saya, arwah ibu saya pengguna SIM card Tuan Excel. Sehingga sekarang saya masih lagi menerima komisen top up ibu saya. Sebab saya top up RM60 je, tapi dapat balik duit kan. So apa nak kisah, kita top up je lah. Okay, yuran pendaftaran untuk jadi ahli Tun Excel ialah RM100 sahaja. Stay awal-awal lah. Kalau nak buat part time ni memang kena ada modal. Sebab kita buat part time ni bukan based on makan gaji. Kita buat based on commission. Ada jualan, ada commission. Tak ada jualan, tak adalah commission. Okay. Bagi juga diorang untuk tonton video Tun Excel. Kalau saya cadangkan Tun Excel di TV3. Okay. Finally, last sekali. Tekankan poin-poin penting ya. Suruh diorang buat pengesahan untuk terima email. Suruh mereka download ebook Formula Passive Income. Last sekali, tekankan balik. Pastikan anda buat dua langkah mudah di atas. Sebarang masalah, sila hubungi saya. Tetapkan juga tarikh supaya mereka buat keputusan untuk buat part time ni dalam masa 14 hari daripada tarikh email yang anda hantar. Okay, lepas tu nanti klik send lah.
Okay, sekarang saya nak tunjuk kepada anda. Betul, banyak sangat browser. Cerita matan eh. Alamak, dah hilang. Restart lah. Habis lah. Ni sebab buka banyak browser lah jadi macam ni. Laptop pun dah lama. Kesian betul. Komen nasai. Kakara, watashi tachi wa kena start balik. Nasib baik dia ada recovery eh. Kata ni. Okay, saya tunjukkan contoh email campaign yang dihantar oleh Mazlan Abbas tu. Okay, yang ni mana eh? Okay, kita buka satu. Okay, yang ni hasil daripada Wow Hebat. Okay, yang hantar email campaign ni bukan kita eh, robot. Lepas tu yang tulis ni bukan kita juga, tapi sifu kita, Mazlan Abbas, yang memang dah sasah pernah guna email campaign ni dan telah berjaya mendapatkan almost 1 juta commission setiap bulan daripada Tunai Excel. Awal-awal tu memanglah dia sama macam kita, kena promo offline juga, jumpa rakan-rakan, promote kepada ahli keluarga, saudara mara apa semua tu kan. Tapi akhir-akhir ni, dah banyak tahun dah ni, dia dah 5 tahun. So dia memang pakai internet marketer. So setiap bulan dia menaja ahli baru daripada rumah saja. Caranya sama macam kita. Dia masukkan email ke dalam squeeze page. Macam dia ni, dia dah siapkan awal-awal lah surat jualan ni. Memang terbaik lah. Saya boleh katakan dia punya email campaign ni. Okay, so setakat tu je. Okay, nasihat saya kepada sesiapa yang nak menaja ahli baru daripada rumah, saya cadangkan gunalah email campaign Mazlan Abbas ni, yang free ni. Kalau nak guna yang, kalau nak tambah banyak lagi pun, saya memang recommend lah supaya email yang dihantar kepada prospek tu semakin kerap. Semakin kerap, semakin mudah lah untuk prospek sedar. So, setakat tu je lah. Jaa. Atau deh. Jaa now.